Kejadian pertama kes bunuh adalah ke atas si suami, ya, iaitu mungkin di sebelum tengah malam 23 hari bulan. Okey. Kedua, the suspect telah mengambil tindakan membuat bangsa yang dibunuh tu di tempat yang semalam kita temui, iaitu di jalan sekitar Putra Haid. Kemudian bila si isteri balik daripada kerja daripada dalam 2 lebih, kita percaya dan akan mungkin berlaku kekecohan, dan di situ pada waktu itu suspek telah membunuh si isteri pula dan telah mengambil tindakan yang sama, membuang mayat di tempat yang ditemui itu di stesen 27. Tapi kita temui mayat isteri dulu.